Satu berita segar dari ladang eh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tan Sri Muhyiddin Yassin selaku Perdana Menteri kita ada membayangkan dan mengumumkan ya, mengatakan yang kerajaan sukar untuk memberi kebenaran untuk pengeluaran akaun 1 KWSP. Maka dengan ini korang berhentilah berharap dah, kerana jelas dan nyata perkara itu tidak akan berlaku. Ya, korang boleh tengok apa yang aku sajikan. Wang akaun 1 caruman kumpulan wang simpanan pekerja KWSP bagi digunakan rakyat yang berdepan wabak COVID-19, kata Perdana Menteri. Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata beliau menyedari ada cadangan yang dibuat bagi pengeluaran wang akaun 1 KWSP dibuat berikutan rakyat terbeban dengan impak ekonomi akibat penularan berkenaan. Beliau kata demikian ketika merasmikan mesyuarat agung tahunan ke-24 Koperasi Sungai Terap Sungai Raya Muar Berhad di Dewan Suri Permata Sekolah Menengah Kebangsaan Bukit Pasir.